like hang jual dengan produk aku cepat. Ni, Jason, ni. Your job is chicken now. I'm selling the product. Ni Vitalisha White, kalau korang nak cerahkan kulit korang, secerah Mak Saleh. Ha. Mak Saleh dia tak putih macam putih dinding Cat Nippon, tak ada. Okay? Tak ada. Ni dia putihkan kulit korang, dia maksud dia cerahkan, glowingkan, bagi flawless kulit korang, okey? Kau sangat, sangat cantik. Satu kotak ada 300, satu kotak pula, satu sachet dia ada 388.2 mg of vitamin C. Ayu satu sachet sangat bagus. Korang boleh minum chicken. Korang boleh makan satu ke dua sachet sehari. Okey. And korang akan nampak kesan dia dalam satu kotak pun. Oh, by the way, Alia nak bagi tahu korang, produk kita ni dah dapat halal daripada JAKIM. Alhamdulillah. Kita baru dapat pengesahan halal daripada JAKIM. Bismillahirrahmanirrahim. Hello? Jason trying to feed us young chicken, he says. It's supposed to be red because it's young chicken. Alhamdulillah, produk kita ni, ini Vitalisha Glow semua dah ada halal daripada JAKIM. Jadi korang boleh makan tanpa was-was. Alhamdulillah. Alia baru dapat tahu tadi. Staff kat HQ bagi tahu kita dah dapat halal. Untuk produk ni semua dah ada halal. Boleh makan tanpa was-was. Produk kurus kita ni pun semua ada halal. Produk kurus kita pun ada halal. Jadi korang boleh ambil tanpa was-was, okey? Halal. Alhamdulillah, syukur. Cakap tak nak dengar. Bukan senang nak dapat halal, guys. Bukan senang. Tapi kita dah dapat approval halal. Alhamdulillah. Daripada mula-mula keluar tu tak dapat halal. Kita memang produk kita halal. Tapi tak dapat pengesahan halal daripada JAKIM. Tapi sekarang dah dapat pengesahan daripada JAKIM. Alhamdulillah. Jadi korang tahu lah, produk kita diperbuat daripada kilang yang betul lah. Bukan kilang main-main. Masukkan bawang. Alhamdulillah. Ya, tadi Alia kata Alia nak bagi tahu korang kan. Pasal halal apa berita kan. Berita best kan dekat Avenis kan. Itulah dia. Berita kita orang dah dapat halal. Pengesahan halal daripada JAKIM untuk produk Vitalisha White. Alhamdulillah, syukur. Sangat-sangat gembira Alia. Hari ni salah satu berita gembira sangat. Nak makan ni jap eh. Vitalisha White tu dia pangkal bawah lidah sebab dia ada liposomal vitamin C. Tegak sebab aku nak jadi macam young chicken. So aku kena makan Vita White. Alia umur jadi pink sikit. Umur Alia 37 tahun. Okey, umur Alia 37 tahun. Alia baru je baru balik daripada Langkawi, berjemur apa semua kan, naik boat apa semua. Kan? Tapi kulit Alia tak ada teruk sunburn. Sunburn tak teruk. Tapi kalau korang tengok kulit dia bos, nampak sunburn. Dia tak makan Vitalisha White. Dia tak makan. Ella pun tak makan sebab Alia bawa sikit-sikit. Alia bawa sikit je hari tu, Alia tak bagi dia makan. Jadi orang yang makan, nampak beza. Yang tak makan nampak beza. Ha. Tengok. So kalau orang nak dapatkan, dapatkan kat dealer-dealer je ataupun kat website kita. Okey, dia ada sarang burung. Dia ada liposomal vitamin C. Satu sachet ni 388.2 mg of vitamin C ni. White ni. White. Okay, white ni. Memang bagus. Dapatkan kat dealer-dealer je agent ataupun kat website kita www.avenis.com. Satu kotak RM98. Kalau bukan member, dah jadi member RM88.20. Kita pakai bahan premium kat dalam tu. Alhamdulillah. Why don't we just put it in the air fryer? Tak sedap lah nanti. Okay. Okey, kita punya udang dah siap. Ayam je tak siap. Sebab Jason tak dengar, nak dengar cakap. Goreng ayam tak siap-siap. Sambal udang aku dah siap. Macam it's mana because ni? It was Jason's fault. Jason punya salah. Dia cakap, the chicken is ready. You trying to feed people young chicken. Still pink. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Cantiknya Ella malam ni. Alhamdulillah. Yeah, satu kotak berapa sachet? Ada 14 sachet. Ada 14 sachet. Korang akan nampak Ella selalu makan benda ni waktu pagi. Masa perut kosong. Bawa lidah sebab dia akan bagi kesan yang cepat dan maksimum. Sebab liposomal vitamin C tu dia bagi kesan penyerapan yang laju tau. Penyerapan yang sangat pantas. Okey? Orang boleh dapatkan kat dealer-dealer agent-agent ataupun dekat website kita www.avenis.com. Ella sekolah di